Đưa lại nào bố. Hai phòng bố. Go, go, go!
Run, run! Make it, take your time. Come on, eh. Bola jangan lambung sangat. Okay, boleh. Hands, good hands, hands, start!
apa tak apa. Hands je, maintain your hands. Maintain your hands. Kenapa lah? Nampak, korang hands dia tak ada win. Hands je. Last man boy. Boy, turun boy, boy turun. Simpan, come on guys. Go last man. Nice shot. Bye. Bien, bien, boy. Seorang, man. Dia ada seorang ni atas tau. Come on, guys. Hands, macam tadi, hands. Macam tadi, dia orang tak ada masuk. Hands. Chuck. Boy, turun, boy. Nice, boy. Go, go, go. Nice, Bo! 3 seconds! Nice, Bo! Thank you, Bo! Thank you, Bo! Go on, Bo! Bye. Simple pass, boy. Patience in the ball. Go, alamak. Nice boy. Nice boy. Nice. Ada bola. Ai. Good back. Hands. Go. Dia travel sebab kau tak tangan. Good. Go.
Box!